kak. Saya minta duit sikit kak. Saya perlu makan lagi kak. Pokok saya lapar. Kau kebuluh ke? Kau lapar ke? Apa masalah aku? Tak ada masalah aku pun. Kau ni badan sihat, kan? Pergilah cari kerja, kau pergi mengemis tempat lain. Tak malu ke? Pergilah cari kerja. Abang boleh makan ke? Apa kata abang tolong saya kat kedai? Nanti saya bagi abang upah. Ya Allah, betul ke ni, dek? Boleh-boleh, dek? Abang, budak-budak saya cakap abang boleh kerja. Jadi apa kata esok pukul 10 abang datang kerja je kat sini. Boleh? Ya, Cik. Terima kasih banyak-banyak, Cik. InsyaAllah, Cik. Hari besok saya akan datang kerja macam biasa yang Cik cakap tadi lah, pukul 10. Terima kasih, Cik. Kenapa saya nak memainkan keadaan? Kan boleh bagi je duit dekat abang tu. Kan memang nak tolong dia pun. Iza, cuba fikir. Takkanlah setiap kali orang minta sedekah, kita nak kena tolong. Sampai bila-bila pun dia akan minta sedekah. Kita nak bantu orang, tak semestinya kita kena memberi. Tapi kita kena tunjuk jalan yang betul untuk dia. Macam ni, besok dia kerja kat sini. Awak rasa lepas ni dia akan minta sedekah lagi tak?